You need vip. Hello! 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Sampai akhir Ramadan. Quality bersama. Tak turun, tak naik. Standard. Mantap. Mantap. Allah. Ini vape flavor camping. Mantap vape, mantap. Aduh. Almond. Kaju. Pumpkin seed. Sunflower seed. Christmas. Saffron. Mantap. Mantap vape. Mantap ya ilahi ya Allah. اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي نموت ما جنبين في سيارة. Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku.